Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini bersama dengan Cikgu Ida berkaitan dengan sejarah tingkatan 4 yang bertajuk Bab 9 Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Subtajuk yang akan cikgu kongsikan hari ini ialah berkaitan dengan tajuk 9.1 Usaha Rundingan ke Arah Kemerdekaan. Standard pembelajaran yang ingin cikgu capai ialah pelajar dapat menjelaskan usaha-usaha rundingan kemerdekaan. Untuk makluman semua pelajar, usaha rundingan ke arah kemerdekaan merujuk kepada usaha yang dilakukan dalam rundingan di antara raja-raja Melayu dan pemimpin yang dipilih oleh rakyat dan pemimpin yang dipilih oleh pihak British. Mereka telah mengadakan beberapa siri rundingan dalam usaha untuk merintis jalan ke arah kemerdekaan negara kita. Terdapat beberapa perubahan di luar negara yang mempengaruhi usaha kemerdekaan negara kita. Antaranya ialah selepas Perang Dunia Kedua, kita dapat lihat menyaksikan usaha membebaskan negara daripada penjajahan seperti yang berlaku di Mesir, India, Burma dan Filipina. Kerajaan British memberi jaminan bahawa mereka akan membantu Persekutuan Tanah Melayu untuk berkerajaan sendiri secepat yang mungkin. Pilihan Raya Umum 1955 telah menjadi asas pembentukan perlembagaan ke arah berkerajaan sendiri. Kepentingan rundingan kemerdekaan di antara Tuanku Abdul Rahman dan wakil Raja-Raja Melayu adalah berkaitan dengan hal keselamatan, hubungan British dan Tanah Melayu dan perlembagaan yang akan dibina untuk negara yang merdeka. Ketika ini, kita dapati wakil Raja-Raja Melayu dan wakil Parti Perikatan mendapat sokongan daripada segenap kaum tanpa mengira ideologi parti politik mereka. Inilah antara beberapa wakil daripada Raja-Raja Melayu dan wakil Parti Perikatan. Usaha diteruskan dengan melakukan perjalanan rombongan rundingan kemerdekaan ke London. Tuanku Abdul Rahman telah berangkat dari Kuala Lumpur ke Singapura dengan menaiki kapal terbang. Pada 1 Januari 1956, rombongan kemerdekaan menaiki kapal laut MV Asia yang berlepas dari pelabuhan Tanjung Pagar, Singapura. Masa yang pelayaran yang panjang ini digunakan untuk Raja-Raja Melayu berbincang dengan pihak wakil daripada rakyat untuk berbincang berkaitan dengan perkara-perkara yang perlu dirundingkan ke arah kemerdekaan. Perjalanan rombongan rundingan kemerdekaan tiba di Karachi, Pakistan, kemudian menaiki kapal terbang menuju ke London. Rombongan tiba di London pada 14 Januari 1956. Berapa lamakah tempoh rundingan tersebut? Merujuk kepada 18 Januari hingga 6 Februari 1956 yang melibatkan wakil Raja-Raja Melayu, Parti Perikatan dan pihak British di Lancaster House, London. Terdapat beberapa perkara yang dirunding dan disepakati di London. Antaranya ialah berkaitan dengan ahli majlis eksekutif
selain daripada Ketua Setiausaha dan Peguam Negara yang dilantik oleh Pesuruhjaya Tinggi dengan nasihat Ketua Negeri. Yang kedua, Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu harus memberi ganti rugi kepada pegawai British yang diberhentikan, mengadakan perjanjian pertahanan dan bantuan bersama antara Persekutuan Tanah Melayu dengan British. Perkara yang keempat ialah berkaitan dengan pihak British dan Commonwealth akan memberikan bantuan seperti pertahanan kepada Persekutuan Tanah Melayu. Seterusnya, perkara yang kelima ialah menghapuskan jawatan Setiausaha Keuangan dan diganti dengan Menteri Keuangan. Menuntut agar Menteri Hal Ehwal Ekonomi daripada kalangan rakyat Persekutuan Tanah Melayu. Seterusnya menginginkan Menteri Pertahanan pun daripada rakyat Persekutuan Tanah Melayu menggantikan pengarah gerakan yang disandang oleh pegawai British. Rakyat juga menuntut tarikh kemerdekaan tidak lewat daripada 31 Ogos 1957. Perkara-perkara lain yang dirundingkan termasuklah isu Suruhanjaya Perlembagaan, keuangan, keselamatan dalam negeri dan perkhidmatan awam. Persoalannya, adakah rundingan tersebut berjaya? Segala perbincangan yang dihasilkan dalam satu laporan setebal 20 halaman, misi rombongan berjaya mendapat persetujuan daripada Kerajaan British untuk memberi kemerdekaan kepada Tanah Melayu melalui satu perjanjian yang dikenali sebagai Perjanjian Kemerdekaan Tanah Melayu pada 9 Februari 1956. Dan kedua-dua pihak bersetuju untuk membentuk Suruhanjaya Perlembagaan yang berperanan untuk merangka perlembagaan yang baru bagi negara kita yang merdeka. Inilah gambaran berkaitan dengan sambutan bersejarah kemerdekaan dalam genggaman. Tuanku Abdurrahman dan rombongan merdeka selamat tiba di lapangan terbang Batu Berendam, Melaka. Rombongan merdeka diarak hingga ke Padang Bandar Hilir, Melaka. Seterusnya, 100,000 orang datang dengan menaiki bas, lori dan berjalan kaki dari seluruh negara untuk mendengar ucapan pengumuman tarikh kemerdekaan. Tuanku Abdurrahman memaklumkan bahawa melalui penjanjian kemerdekaan, negara kita akan diberi kemerdekaan pada 31 Ogos 1957 dengan laungan merdeka. Secara keseluruhannya, rombongan rundingan kemerdekaan ke London berjaya membawa langkah ke arah menuju kemerdekaan. Langkah menuju kemerdekaan ini memperlihatkan gandengan kesungguhan semua pihak supaya negara kita mencapai kemerdekaan yang diharapkan. Pengakhirannya, cikgu menyediakan latihan pengukuhan kepada pelajar dengan harapan pelajar dapat mengulang kaji tajuk bab 9, iaitu tajuk 9.1. Setakat itu sahaja perkongsian daripada cikgu. Jangan lupa subscribe channel Sejarah Cikgu Ida. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan terima kasih.